Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Aiman, salah seorang pemilik rangkaian bengkel Autohaus KL. Tujuan utama penubuhan Autohaus KL adalah kami ingin menyelesaikan masalah pelanggan berkaitan dengan kenderaan. Matlamat utama penubuhan Autohaus KL ini adalah kami ingin menyediakan servis yang menyeluruh dengan harga yang berpatutan dan menggunakan harga tenaga pekerja yang mahir. Di Autohaus KL, kami menyediakan perkhidmatan-perkhidmatan seperti servis kenderaan, maintenance, baik pulih kenderaan, aircon, tayar untuk kenderaan-kenderaan tempatan, Continental dan juga Jepun. Bagi memastikan mutu produk kami, kami adalah authorized dealer bagi produk minyak hitam Liqui Moly, Castrol dan juga kami adalah authorized dealer bagi produk-produk tayar seperti Continental dan Bridgestone. Antara kelainan dan core value yang cuba kami terapkan di Autohaus KL adalah 100% bumi putera dan untuk pelanggan kami, kami sediakan kemudahan-kemudahan seperti air minuman percuma, tempat rehat yang selesa dan kawasan bengkel yang bersih. Autohaus KL bermula dengan modal yang kecil di AU 3 Keramat dan sehingga kini telah berkembang pada 4 cawangan yang mempunyai peralatan yang lengkap untuk memberikan servis terbaik kepada pelanggan. Pertama kali anda di Autohaus KL, pasti anda merasa kelainannya. Anda akan mendapat sambutan yang baik daripada pekerja, layanan yang baik daripada admin di kaunter. Pada pelanggan-pelanggan di luar sana yang masih mencari pusat servis terbaik yang boleh menyelesaikan masalah kenderaan anda, sila datang ke Autohaus KL. Untuk maklumat lanjut, anda boleh layari Facebook dan Instagram kami, Autohaus KL.